Wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Apa khabar Bapak Ibu tuan puan sekalian? Pada hari ini Pak Haji doakan dari kejauhan ini, mudah-mudahan hari ini hari yang terbaik dalam hidup kita. Allah berikan kita dengan perasaan gembira menyambut hari-hari dalam hidup kita ini, insya-Allah. Ingat satu petua yang Pak Haji selalu berikan, bahawa kita tak boleh mengharapkan semua orang itu tersenyum untuk kita, tapi kita boleh senyum untuk semua orang. Apa yang membuatkan orang suka dengan kita? Kerana senyuman kita. Mungkin kerana kita boleh memberikan sedikit ketenangan, kesenangan kepada orang-orang yang sakit itu, insya-Allah. Baik. Jadi oleh sebab itu maka mesti ada penambahan ilmu yang bermanfaat, ilmu yang memberi pengetahuan dalam dunia pengobatan. Selain daripada pengobatan yang ada, pengobatan alopati, pengobatan yang diamalkan di hospital, di rumah sakit, dalam dunia ni banyak pengobatan yang ada. Pengobatan Ayurvedik dari India misalnya, traditional Chinese medicine daripada negeri China, dan begitu juga ada pengobatan tib nabawi, ada pengobatan yang kita namakan pengobatan jawi, iaitu perubatan yang kita asaskan bersama dengan HPA ini, insya-Allah. Jadi oleh sebab itu maka kaedah-kaedah perawatan ini ada, kita sudah pasti ada pilihan, ada alternatif. Jadi insya-Allah yang lebih penting ialah kita mesti beramanah dengan ilmu ini. Yang kita sampaikan itu adalah satu kebenaran, bukan hanya teka-tekaan saja, bukan sebagai agak-agakkan saja, tapi kebenaran. Jadi Pak Haji nak cerita pada hari ini bahawa ada masalah penyakit pada hari ini, iaitu penyakit yang dasar penyakit itu datang daripada virus atau virus dalam bahasa Indonesianya. Jadi mudah saja kalau kita ke rumah sakit, kita ke hospital, doktor kata penyakit ini penyakit virus misalnya, maka sudah ada satu yang kita sudah mula fikir, oh virus, virus mesti guna herba antivirus. Misalnya apa? Misalnya kutil. Selalunya kutil, kalau kita ada kutil di tangan kita, kutil itu sukar untuk kita keluarkan, sebab dia adalah virus. Jadi kita rawat dia sampai hilang virus tersebut. Kalau orang tanya, Pak Haji, sejauh mana herba ni mempunyai kekuatan sebagai antivirus? Sejauh mana? Pak Haji yakin kerana Pak Haji melihat sendiri bahawa herba ni bukan hanya punya kekuatan, tetapi mempunyai masa hadapan yang gemilang. Kerana banyak penyakit-penyakit yang tak dapat dirawat kerana serangan virus ini sembuh dengan mengambil herba. Mari kita mula mengkaji. Penyakit yang pertama, demam denggi. Kita tengok demam denggi yang disebabkan oleh sejenis nyamuk yang kita panggil Aedes, ataupun demam denggi berdarah yang boleh membawa kepada maut. Apakah tanda-tandanya? Kita dapat lihat orang dengan denggi berdarah ini, dia tanda seperti mudah lebam. Pada kulit badannya terlihat mudah lebam, dan juga berlaku pendarahan di bawah kulit. Kita dapat lihat, dan pada hidung dan juga gusi. Jadi oleh sebab itu, kalau dia berlaku pendarahan itu pada kulitnya, kita tengok itu keluar darah-darah begitu, boleh membawa maut. Dan sehingga kini dalam perubatan moden belum ada lagi yang masih yang ada penawar untuk antivirus demam denggi ini. Itu yang Pak Haji nak sebutkan. Jadi oleh sebab itu, kalau seseorang yang kena demam denggi ini dibawa ke rumah sakit, dikarantinkan, maka diberi minuman air yang cukup supaya sistem imunitinya, sel darah putihnya itu yang bekerja bersungguh-sungguh untuk menghapuskan virus tersebut. Jadi bergantung kepada imuniti tubuh badan tersebut. Sama juga seperti yang selalu Pak Haji terangkan, kalau kita luka, tak ada siapa yang boleh menghilangkan luka.
Doktor hanya boleh menjahit luka saja. Berlaku pencantuman itu ialah tubuh badan itu sendiri. Sama juga tulang yang patah. Jadi oleh sebab itu, kalau dalam perubatan moden, perubatan alopati, doktor jahit, doktor bagi ubat untuk antiseptik, ya. Jadi tulang pun doktor semenkan untuk letakkan tempat yang sama. Tapi dalam perubatan herba kita guna HGH, Human Growth Hormone. Sebab HGH itu, dan juga kita gunakan albumin. Albumin ialah daripada ikan haruan. Kerana ikan haruan ini, albumin adalah first liner. Dia front liner. Dia duduk di depan sekali. Kalau apa-apa berlaku kerosakan dalam tubuh badan kita yang melibatkan kulit, jangan lupa menggunakan ikan haruan, ikan gabus. Kemudian HGH, Human Growth Hormone, iaitu doktor utama dalam tubuh badan kita. Baik. Begitu juga dengan bila kena penyakit virus demam denggi ni, sebenarnya tak ada ubat, ya. Jadi tubuh badan itu yang recover sendiri dan sebagainya. Namun begitu, dalam pemerhatian, pengkajian Pak Haji sepanjang bersama dengan herba ini, kerana dalam herba ini, kalau kita katakan dalam pengobatan ini ada dua bidang. Bidang pengkajian obat-obatan dipanggil farmakologi. Farmakologi. Bagi kita, makmal farmakologi kita ialah hutan-hutan belantara itu. Di mana makmalnya itu? Tidak ada makmalnya, tidak ada laboratoriumnya. Tetapi yang ada ialah laboratorium daripada pengalaman. Pengalaman itu penting sekali. Jadi kalau orang yang kena penyakit demam denggi, selalunya Pak Haji gunakan 18 kapsul saja. 3 waktu pagi, 3 waktu petang, 3 waktu malam. Hari yang pertama. Hari yang kedua 3 waktu pagi, 3 waktu petang, 3 waktu malam. Hari yang kedua 9, 2 hari ini 18 kapsul saja. Hari 3 insya-Allah sudah tercover. Orang kena demam denggi, kita tahu bahawa virus ini menjadi aktif di malam hari. Panas, ngilu, sakit sendi dan sebagainya, lebam-lebam itu dan sebagainya. Platelet darah turun lagi, makin rendah. Ada yang maut. Jadi dengan penggunaan ST2 daripada herba hutan yang Pak Haji gunakan ini, maka alhamdulillah, ini bukan hipotesis, ini adalah pengalaman. Bukan satu orang, tapi sudah beratus-ratus orang, mungkin malah beribu orang yang telah dirawat menggunakan ST2 ini. Dia adalah antivirus. Masya Allah. Nanti banyak orang bertanya, ST2 ataupun antivirus itu daripada sumber apa? Nanti diterangkan, ya, bagaimana kita mengenal herba-herba ini. Yang kedua, ya, iaitu orang yang kena penyakit cacar air. Ya, cacar air juga daripada virus, ya. Tanda awal dia ada ruam pada kulit kita. Ruam pada kulit, kemudian dia jadi bintik-bintik merah, kemudian berisi cairan dan gatal, kemudian kering, menggelupas. Itu adalah di antaranya. Jadi biasanya jadi di kepala, tangan, di kaki. Ini cacar air. Cacar air ini kalau kita nak rawat, apa juga yang masalahnya, simptomnya tunjuk pada kulit. Virus ini dia sedikit beza dengan tindakan bakteria. Kalau bakteria selalunya seperti bisul tu, kulit dia pecah, lepas tu dia menanah, dia meletus. Tetapi virus ini tidak, dia akan jadi ruam-ruam merah. Sakitnya mula menyerang pada sebelah malam. Ya, selalunya jadi pada tangan, pada telinga, pada kaki, ya, begitulah. Di belakang telinga dan sebagainya. Itu kita panggil cacar air. Dan ada satu lagi yang selalu kena pada kita ialah demam campak. Demam campak selalu kena dekat kita ini. Maka demam campak ini dia mengalami komplikasi yang serius. Dan demam campak ni suhu yang tinggi lah. Selalunya orang ada sesema, suhu tinggi, mata dia jadi merah, sensitif pada cahaya, ruam serta badan rasa gatal seluruh badan.
Selalunya demam campak apa yang gunakan? Mesti boleh ingatnya. Kalau duduk di kampung dulu, kalau demam campak diberikan daun daripada daun mimba, daun mindi, daun mambu bahasa kita, daun nim. Daun nim itu adalah merupakan salah satu pengobatan herba untuk antivirus. Sebab itu di dalam masyarakat orang India, bila seorang itu kena virus, mereka akan ambil daun nim. Daun nim dibawa ke mana saja. Jadi India sewaktu virus corona ini, mereka banyak menggunakan daun nim. Jadi oleh sebab itu maka kita gunakan daun nim ini untuk demam campak. Ya, begitu juga untuk virus ini dalam ayam, ya, dalam ayam. Dalam ayam pun makanan ayam dicampur dengan daun nim supaya dia ada antivirusnya. Masya Allah. Tetapi di dalam pengamalan kita selalu bagi spirulina. Ya, spirulina. Spirulina itu adalah herba yang baik untuk demam campak. Dan dicampur, dia sinergikan dengan SJ2. Bila spirulina disinergikan dengan SJ2, maka dia memberi kesan yang segera. Ya, spirulina ini warnanya hijau. Warna hijau. Kita tahu bahawa virus ini sukar untuk dibunuh, tetapi virus boleh dipenjarakan. Bagaimana cara nak memenjarakan virus ini? Maka sebaik-baiknya, kata Rasulullah SAW dalam hadis yang umum, sebaik-baik pekerjaan ialah pertengahan. Cahaya ada 7 warna. Warna yang 1, 2, 3, 4. 4 ialah pertengahan. 4 itu ialah warna hijau. Jadi kita gunakan warna hijau. Warna hijau itu klorofil. Klorofil ini bertindak untuk memenjarakan virus. Virus itu umurnya tak panjang. Ya, tidak seperti dengan yang lain, ya, bahawa virus ini umurnya tidak panjang, pendek-pendek saja. Biasanya 14 hari dia dah mati dah. Jadi kalau kita penjarakan dia, maka dia akan mati lebih awal. Jadi oleh sebab itu kita gunakan dia, Masya Allah, ya, kita gunakan ini spirulina, dan untuk antivirus kita guna SJ2. Masya Allah, ya. Ini untuk demam campak. Satu hal yang Pak Haji dah bagi petua untuk kita semua, kalau demam campak, kita ambilkan air kelapa. Air kelapa itu diberi minum. Bila kita minum, dia keluar habis, campaknya itu keluar, jadi demamnya hilang. Minum air kelapa. Kalau dulu pengobatan untuk demam campak ini biasanya apa dia? Jadi orang itu dia ambil dia punya air kelapa, dimasak, dia bagi minum untuk keluarkan semua campak tersebut. Atau ada satu lagi yang lebih unik, yang mungkin kita perlu ada waktu untuk membincangkan. Diambilnya bata rumah itu, yang buat rumah itu dia panggil bata, ya, bata. Ini siapa ya, bata kol. Kita ambil bata tersebut yang buat daripada tanah liat itu, dibakar panas, ya, kemudian panas itu dimasuk ke dalam air. Air itu dibuat mandian. Masya Allah, ya. Kita tidak boleh buang secara sepele pengalaman ini. Yang dibakar itu adalah seramik, yang dibakar ialah clay, yang dimasukkan ke dalam air dan dibuat mandian. Memang hilang demam. Itu satu kaedah yang menghilangkan demam. Jadi itu di antaranya. Ada juga kita ni kadang-kadang kita tak faham, jadi kita tengok sepele. Tetapi saintis-saintis di barat, mereka melihat apa juga tradisi amalan orang-orang dahulu. Mereka membuat pengkajian. Jadi mereka menemui dulu kajian-kajiannya. Misalnya gaharu. Kita tengok bahawa negara pengeksport gaharu terbesar Singapura. Macam mana Singapura boleh mengeluarkan gaharu banyak dunia, sedangkan satu pun gaharu pun sukar didapati di Singapura. Kenapa, ya? Kenapa? Jadi kerana mereka membuat kajian terhadap gaharu. Jadi oleh sebab itu, maka yang Pak Haji nak sebutkan di sini, bahawa jangan tengok sepele. Nanti akan Pak Haji terangkan. Kita selalunya mengambil sikap, kalau kita tak faham, kita sebut itu syirik. Ya,
Sama juga seperti orang kata bila dia tak faham tentang penggunaan garam untuk membetulkan medan elektromagnetik dalam sebuah kamar tidur, maka dia akan kata ketika kita letakkan garam itu kita syirik. Ya, syirik kalau kita meyakini garam itu untuk nak halau hantu, nak halau jin dan sebagainya. Ya, orang halau jin, halau hantu itu dengan membaca meruqyah, baca surah Al-Baqarah, ya, baca surah Al-Baqarah, baca ayat kursi, baca surah Al-Falaq, surah An-Nas, baca doa. Itu adalah antaranya. Tetapi satu perkara lagi, kita kena lihat bahawa garam itu membetulkan medan elektromagnetik, tidak sampai membawa kepada suatu akidah. Begitu mandi bunga pun bukan soal akidah, dia adalah untuk mendapat medan gelombang. Jadi oleh sebab itu, maka begitu juga ketika menggunakan tali pusat anak itu. Ada orang kata itu membawa kepada syirik. Itu tak betul. Ya, kalau kita yakin dengan cara yakin akidah itu bawa syirik. Tapi tali pusat ini dia adalah stem cell. Di situ ada penawarnya, stem cell, macam seekor ular, ya. Ular, penawar dia dekat mana? Di hujung ekornya itu. Biasanya racunnya ada pada giginya. Ketika dia menggigit, maka keluarlah racunnya. Biasanya itu. Penawarnya ada kepada ekor ular tersebut yang hujung sekali itu. Jadi kalau orang masuk ke hutan, kalau disengat ataupun dipatuk oleh ular, maka kalau tidak ada apa pilihan, maka potong ular tersebut, ambil ekornya yang paling hujung, kunyah, diludahkan semula di situ. Maka penawar dia jadi hilang, keracunan tersebut dia jadi penawar. Jadi kalau manusia ni di mana? Di tali pusarnya. Itu adalah stem cell-nya. Jadi kalau ada anak-anak yang imunitinya rendah, penyakit yang sukar untuk kita sembuh, maka gunakan stem cell yang ada di tali pusar. Sebab itu kalau di Malaysia sekarang sudah ada bank untuk simpan tali pusar tersebut. Jadi oleh sebab itu, ketika orang tua-tua dahulu mereka tidak tahu untuk menjelaskan, untuk explainkan kepada orang, maka pandangan-pandangan ilmu itu terkubur, mati, akhirnya dipandang buruk oleh orang. Tapi bila kita dapat menerangkan, maka Masya Allah, ya, itu adalah merupakan suatu kebaikan. Tetapi jangan lihat dalam pandangan-pandangan yang lain. Lihat pada pandangan-pandangan pengobatan yang benar. Itu di antaranya. Baik, ini yang Pak Haji sebutkan ada sangkutan bagaimana batu bata itu yang dibakar lalu dicampak ke dalam air, kemudian air itu diambil dibuat untuk mandian air daripada tanah liat, seramik, bagus sekali. Apatah lagi kalau kita pergi di Indonesia ada lagi makan tanah liat. Pak Haji duduk di Yogyakarta, Pak Haji tahu budaya orang sana, orang tua-tua di sana. Orang Jogja pun tak tahu. Pak Supri seorang saja yang tahu. yang lain-lain itu masih tak tahu. Ampu pun tak tahu. Apa tu ampu? Dia kata ampu, ya, amalan tradisi orang Jawa. Sesepuh-sesepuh kita dulu makan tanah liat, kelih, tanah Lampung, itulah ambil dia makan tanah liat itu menghilangkan racun dalam tubuh badan. Mereka hidup umur 100 tahun. Kita hari ini 50, 60 sudah jalan pun sudah sengit, bukan sengit, sudah miring. Itu sebab apa? Sebab kita meninggalkan daripada pengetahuan. Nanti kalau orang sekarang ni dia kata kenapa sesepuh kita makan ampu pula. Ampu tu tanah liat, tanah dia duk buat atap rumah tu clay sebagainya. Masya Allah, sangat bagus. Pak Haji pun selama duduk di Jogja memang minum ampu, makan. Tapi bukan makan setiap hari lah. Setiap hari makan tempe, makan nasi juga, makan singkong juga. Bukan makan ampu saja, tak makan nasi, tak makan tempe. Bukan begitu.
kena ada cara dia sebagainya. Baik, Masya Allah. Seterusnya yang virus ini ialah chikungunya. Chikungunya ini ialah virus juga. Ya, virus, dan penyakit itu akan rasa sama seperti demam denggi. Hampir-hampir sama dengan demam denggi. Ya, kerana tanda penyakit tersebut dia itu demam berdarah juga, sama seperti demam berdarah. Ya. Dia demam sampai panjang, sakit sendi, ya, kemudian ruam, sakit kepala. Masya Allah. Salah satu herba yang bagus kalau kita tidak ada apa-apa ialah buah kurma, sari kurma. Yang mana satu sari, yang mana satu pati. Ini pun banyak juga orang bertanya dengan Pak Haji, kenapa ada sari kurma, kenapa ada pati kurma? Sari itu pati, pati itu sari. Kalau kita nak perkemaskan lagi, sari pati. Sari pati, dua sekali kita sebut. Jadi sama sajalah. Buah kurma saja dia ambil kurma apa. Ada setengah ambil kurma daripada Algeria. Macam yang dekat Malaysia ni ada sari kurma yang Pak Haji keluar, itu kurma bertangkai. Kurma yang ada tangkai yang ambil daripada negara-negara seperti Algeria dan sebagainya. Ya, itu ada di antaranya. Jadi sudah banyak di rumah-rumah sakit yang telah menggunakan sari kurma ataupun pati kurma. Memang betul kalau kita gunakan itu. Cuma kalau nak kita cepatkan lagi, tambah dia dengan habatus sauda. Jadi sari kurma plus habatus sauda khusus untuk chikungunya. Ini telah Pak Haji praktikkan. Ya. Jadi di mana kita dah cuba, kita campurkan saja minyak habatus sauda plus dengan daripada pati kurma, berikan minum. Masya Allah, kesannya sangat-sangat baik. Dan kalau ditambah lagi dengan SJ2, Masya Allah, ya, dia jadi ubat chikungunya. Nah, jadi penyakit-penyakit ini sudah berlalu tetapi boleh datang semula. Dan virus ini boleh beradaptasi, berubah menjadi penyakit baru. Ya? Baik. Begitu juga dengan ada satu lagi demam Ebola. Demam Ebola ini okey, dia punya juga adalah merupakan daripada virus. Itu maksudnya Ebola ini dia menyebabkan pesakit itu mempunyai suhu 38.6 darjah Celsius. Wah, tinggi ni. Sakit kepala, muntah, ya, sakit perut, seluruh badan terasa sejuk, berlaku pendarahan dengan tiba-tiba, ya. Dan ini yang kita sebutkan, bahawa penyakit virus ni hampir-hampir sama saja. Demam, sakit kepala, muntah, sakit perut, ya. Namanya berbeza-beza. Ada nama demam campak, ada chikungunya, ada demam berdarah, DBD, ada yang Ebola. Namanya bermacam-macam kerana virusnya juga bermacam-macam. Boleh tak kita nak hilangkan virus di kita? Tak boleh. Virus itu sentiasa ada. Tetapi bagaimana kita sakit di suatu masa, sehat di suatu masa yang lain. Kerana ketika imuniti kita itu kuat, ternyata kuat, maka penyakit itu tertolak, penyakit itu terhalang dengan kekuatan yang ada pada tubuh badan kita. Sama juga dengan COVID-19 ni. Bahawa kenapa selalunya yang terkena, yang meninggal orang tua-tua? Sebab orang tua-tua itu daya imunitinya sudah tak kuat lagi. Bagaimana dia jadi lemah, begitulah di sistem imunitinya juga lemah. Beda dengan orang muda-muda. Ada tak orang muda yang meninggal? Ada, tapi sedikit. Yang bahayanya kepada golongan tua. Ya, itu ada di antaranya. Baik, salah satu lagi iaitu yang ada virus ialah flu. Ya, flu atau demam sesama, ya. Sama juga gejalanya, suhu badan dia tinggi, boleh capai sampai 40 darjah Celsius. Demamnya itu sejuk, sakit otot, badan terasa lemah, sakit kepala, sakit mata, batuk, bersin dan lain lagi. Flu, influenza.
Jadi flu ini, kalau kita rasa flu, ada yang peringkat serius, ada yang peringkat tak serius sangat ya. Ketika flu itu batuk, flu, sakit kepala, menandakan ada penyakit yang sudah hinggap dalam tubuh badan kita. Kita jangan lihat batuk itu batuk. Kadang-kadang batuk itu bahasanya paru-paru, bahasanya jantung. Kadang-kadang sakit perut, jangan sepelekan, ini sakit perut saja. Sakit perut itu menandakan ada serangan jantung. Jadi apabila seorang itu ada flu, ada sakit kepala, ada demam, ada batuk pilek, ini menandakan ada, dalam tanda kutip, penyakit yang sudah menyerang dalam tubuh badan kita. Jadi kita nak hilang flu atau nak hilangkan penyakit, banyaknya tindakan yang diambil ialah menghilangkan flu dengan mengambil paracetamol, ya, dengan mengambil ubat-ubat painkiller. Maka flunya hilang, penyakit tak hilang. Kemudian sebulan lagi flu itu datang lagi, batuk lagi, sakit kepala lagi, makan lagi paracetamol, penyakitnya tak hilang, sakitnya hilang, tanda-tanda dia hilang. Tanda-tanda hilang itu kerana tubuh badan itu menipu dirinya sendiri. Sebenarnya dia sakit, tapi diputuskan saraf sakit supaya isyarat sakit tak sampai di kepala, di otak. Jadi dia tak rasa sakit, padahal dirinya sakit. Itulah kerja yang dijalankan oleh yang bernama drug, ya, yang dia sebagai painkiller. Jadi oleh sebab itu, maka menghilangkan flu, menghilangkan tanda penyakit, bukan berarti menghilangkan penyakit. Jadi oleh sebab itu, maka bila sudah ada flu, ada batuk, ada sakit kepala, ada demam, maka kita mula mencari di mana titik kelemahannya. Kalau kita asyik menyapu sampah, dimasukkan di bawah kapet, memang tak nampak, atas nampak bersih, tapi bukankah suatu hari pasti sampah itu akan keluar juga, menimbun dan membusuk? Begitulah tubuh badan kita sakit, makan painkiller, lama-lama kita sudah tak dapat lagi menikmati kehidupan. Daripada satu kapsul, satu pil kepada sekantung pil. Sekantung pil yang terpaksa dimakan. Tengok saja pun sudah tak mau makan lagi. Tengok saja pun mengerikan. Tengok saja pun rasa macam nak muntah. Satu kantung. Selepas kita ambil satu kantung itu, wa na'udzubillah, maka pergi cek lagi, penyakit semakin parah, terpaksa melakukan kemoterapi dengan ubat-ubat yang tinggi, laser, terpaksa menggunakan operasi dan sebagainya. Jadi dia semakin parah, bukan dia makin sembuh. Kalau herba tidak. Kalau kita makan herba, makan sekantung herba, katalah kita makan sekantung herba, dia akan jadi makin sihat daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Tapi kena sabarlah. Kita ambil herba, dia tak sama seperti ambil kimia. Kimia menghilangkan kesakitan. Herba dia menghilangkan penyakit. Jadi dia lambat sikit. Ya, sebab penyakit nak datang dalam tubuh badan kita pun lambat. Nak keluar pun lambat. Ada orang sebut penyakit itu datangnya seperti kilat, hilangnya seperti semut. Tak betul. Penyakit itu pun datang seperti semut, keluarnya pun seperti semut. Kenapa? Nak jadi penyakit itu ialah akumulasi daripada kelemahan demi kelemahan demi kelemahan demi kelemahan. Kecuali penyakit yang dihubungkan dengan penyakit akut atau acute. Acute ni penyakit yang menyerang tiba-tiba, seperti virus, bakteria, ya, yang menyerang secara tiba-tiba. Itu memang betul lah falsafah yang mengatakan datangnya seperti kilat, perginya seperti semut. Semut pun tak mengapa kalau dia mau pergi. Kalau dia tak mau pergi, bagaimana? Terpaksa menanggung beban seumur hidup dengan membawa sekantung ubat-ubatan kimia. Lama-lama mata pun sudah tak nampak macam tu. Kemudian tubuh badan jadi lemah, fikiran pun jadi lemah. Kemudian seterusnya, maka kita banyak memilih untuk berbaring. Kemudian tulang menjadi lemah, otot menjadi lemah. Kemudian kita baring terus. Kemudian kita sudah tidak lalu, tak hilang selera untuk makan. Dan akhirnya dia makin lemah, makin lemah, makin lemah, makin lemah. Makin komplikasi.
Akhirnya kita terpaksa duduk di rumah sakit, ya, di rumah sakit, di hospital berhari-hari, berminggu-minggu, berbulan-bulan, ya. Jadi cuba kita membuat satu keterbalikan. Bagaimana kalau kita nak menikmati waktu tua di usia senja, bugar di usia senja. Baik, Haji berhenti dulu untuk dengar iklan. Alhamdulillah, kita sambung lagi tentang flu, ya. Flu ni ada banyak jenis juga. Pertama, flu biasa. Yang kedua, flu babi, H1N1. H1N1 itu flu juga. Jadi dia, kerana dia asal daripada sumbernya binatang babi, maka dia akan menyebabkan demam mengejut, letih, kurang tenaga, sakit tekak, hidung berhingus, kemudian sakit kepala, sakit otot dan sendi. Jadi H1N1 ini bagaimana cara merawatnya? SJ2 dengan kita ambil 3 pagi, 3 petang, 3 malam, ya. Dengan kita ambilnya. Satu lagi, sesama lagi, flu burung. Tadi ada flu biasa, flu babi, flu burung. H5N1. Jadi flu burung ini datang daripada unggas, seperti tempat-tempat sembelihan ayam dan juga sebagainya. Jadi Masya Allah, ya, kalau kita tengok di sini bahawa dia akan tempat-tempat sembelihan daging mentah, kemudian najis ayam, itu di antaranya, ya. Jadi kerana banyak sangat kita menggunakan ayam, ya, dalam kehidupan harian ni, banyak sekali lah. Jadi pada ketika itu ada serangan sesama burung ataupun flu burung ini di antaranya. Begitu juga dengan flu Singapura, itu juga ada jenis flu. Kemudian apapun, ya, yang Pak Haji nak sebut dekat sini, bahawa bila kita ada masalah flu, masalah demam, ini kita kena ingat, ini semua adalah virus yang berbeza-beza perumahnya. Ada perumahnya babi, ada perumah asalnya daripada daging-daging mentah, ya, dan ada yang asalnya daripada sumber-sumber yang berbeza-beza. Jadi oleh sebab itulah maka kita kena ambil dengan ni, H1N1 itu diambil dengan ST2. Jadi di sini kalau bapa ibu memerhatikan betul-betul, ya, banyak kali Pak Haji tunjuk SJ2 adalah Pak Haji cerita pasal spirulina sedikit, air kelapa sikit, tapi banyak kali Pak Haji cerita pasal SJ2. Ini adalah antivirus spektrum luas. Apa maknanya spektrum luas tu? Dia cover semua virus. Itu di antaranya. Kemudian satu lagi, orang kata apa dipanggil pirotitis. Pirotitis ni apa, beguk, ya, mengguk. Dia besar dekat sini ni. Virus juga itu. Ya, virus di mana kelenjar air liur ini dia akan jadi bengkak, dan juga dia ada juga yang pergi ke bahagian keranut zakar, ya, juga dia jadi juga
ke situ. Dan ini simptom-simptomnya ialah tidaklah teruk kepada kanak-kanak ya, kita lalu berlaku kepada dewasa, tetapi akibatnya ialah mandul. Beguk itu, paratitis itu kalau bila terkena selalunya mandul, tak dapat anak nanti bila kahwin ya. Dan masih kita gunakan apa ya, kalau Pak Haji, kalau orang tu dia kata dulu ketika dia datang, dia kata saya ni tak dapat anak, tak dapat zurat keturunan. Soalan yang pertama, pernahkah jadi beguk ini? Beguk ya. Jadi dia kata iya, pernah jadi dulu. Baik, beguk ni dia jadi satu kemandulan, yang kedua separa mandul. Jadi biasanya Pak Haji bagi dipsi lah, bagi dipsi ni. Jadi biasa kalau bagi yang ni dia subuh balik. Tak tahu bagaimana cara dia bekerja, apakah dia mematangkannya ataupun wallahu alam. Sebab kajian dalam herba ni dia tak sampai ke situ. Jadi banyak doktor-doktor bertanya kepada Pak Haji, dia kerja macam mana? Cuba terangkan cara dia bekerja. Pak Haji tak boleh jelas cara dia bekerja. Pak Haji cuma boleh jelas siapa yang telah pun mencuba dan sembuh. Ya. Kalau nak tanya dia bagaimana di sudut farmakologinya, apa aktif ingredientnya, kimia konstituennya, bagaimana dia bekerja dalam bloodstream, macam mana dia mempengaruhi daripada segi hormon, macam mana dia boleh hilang sebagai antivirus, dia bertindak seperti apa, Pak Haji tak tahu nak cerita. Jujur saja Pak Haji kata Pak Haji tak tahu. Tetapi yang Pak Haji jumpa, kalau Pak Haji bagi ni, insya-Allah orang itu akan hamil dengan izin Allah. Jadi itu di antaranya. Kemudian seterusnya ada radang hati. Radang hati ya, atau kita panggil hepatitis. Kalau ada tis itu radang. Bila kata radang tu selalunya dia ada masalah virus. Macam kita kata parotitis. Parotitis ini iaitu beguk ya, atau hepatitis, hepar tu ialah hati lah. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab tu orang yang kena penyakit hepatitis ini dia mudah berjangkit ya, lebih mudah berjangkit lagi daripada penyakit HIV. Mudah lagi hepatitis itu bergerak. Baik. Alhamdulillah, apakah dia herba yang kita gunakan untuk radang hati? Dengar ya. Dahulu Pak Haji selalu menggunakan untuk radang hati ialah pertama ialah spirulina. Yang kedua omega 3. Yang ketiga ialah kita bagi dia dengan teh herba, minuman botani pegaga. Omega 3 satu lagi. Itulah dia resep daripada dulu sampai sekarang. Hepatitis, kalau orang tu ada hepatitis, ayo coba, insya-Allah. Tapi kalau dia sampai sirosis, hatinya dah jadi busung perutnya itu, maka perlu mandi air hujan lebat. Bukan air hujan lebat, air daun hujan lebat direbus dan dimandi. Masya-Allah, masya-Allah. Jadi oleh sebab itu, ataupun daun janda bahagia. Itu dia nama baru tu yang Pak Haji bagi tu, janda bahagia. Rebus, mandi. InsyaAllah. Itu pun ramai orang yang dia tak boleh menerima ya, dia tak boleh menerima. Dia kata bagaimana ubat itu boleh sembuh dengan hanya mandi. Ini pun masalah juga. Sebab apa? Sebab herba itu boleh masuk dalam tubuh badan bila kita mandi dia. Bila orang tu dah tak boleh makan tak efektif. Dia kata kenapa kita tak bagi cara makan? Makan tak efektif, kena mandi. Kalau herba tu untuk mandi, mandilah. Jadi ada setengah herba macam Pak Haji buat khusus herba untuk stroke. Stroke ini kan pecahnya pembuluh darah di kepala. Ya, kanan atau kiri, dipanggil cerebrovascular accident. Kalau di jantung dia panggil cardiovascular. Jadi cerebro, otak, cerebrum. Baik, bila dia pecah daripada pembuluh darah di sini, kita makan ubat itu dia pergi ke perut. Bila dia pergi ke perut, dia lambat untuk sampai ke otak. Jadi selalunya herba tak efektif.
Kenapa mengubat orang penyakit strok, kenapa lambat berkesan? Ubatlah. Maaf ya, itu yang tanya. Ini batuk tapi bukan flu, bukan. Ini batuk bercakap banyak. Jadi alhamdulillah, masya-Allah ya. Gimana Pak Haji Bonti tadi? Okey, baik. Jadi oleh sebab itu, maka oleh kerana stroke ya, stroke, maka ubatnya sekarang kita tak perlu makan lagi. Dulu ada masuk ikut mata, wave. Bersama dengan SGH, kita semprot di lidah, masuk ikut mata. Sekarang Pak Haji pergi satu langkah yang lebih advance. Tak payah masuk mata, tak payah spray ikut lidah. Hanya masuk ikut ubun-ubun dia. Di sini, di atas ubun-ubun ni. Bila kita spray di atas ubun-ubun ini, dia serat terus dia pergi ke cerebro. Terus dia sembuh. Biasanya 7 hari dah boleh bergerak dah. Kalau tidak 3 bulan, 6 bulan, setahun tak mau bergerak lagi, tapi sprot terus ke hidung, cepat dia bergerak. 7 hari dah bergerak. Itulah perkembangan pengobatan. Macam mana herba tu boleh masuk ikut kepala kita ya? Baik, di dalam tubuh badan kita ni ada pintu. Salah satu pintunya di atas kepala ini. Yang Pak Haji nak ceritakan bahawa kepala ini kalau dipatuk oleh ular di atas kepala itu mati terus. Pasal apa? Sebab dia menyebar seluruh di tubuh badan kita. Begitu juga orang guna bekam di kepala, orang guna acupuncture di kepala. Obat pun macam tu juga, dispraykan di atas kepala, dispraykan di ubun-ubun kepala tersebut. Masya Allah untuk stroke. Cubalah. Macam mana kita nak tahu kata orang tu akan timbul gejala stroke, sakit ni. Ini sakit. Sama ada dia ada darah tinggi atau tidak ada darah tinggi, itu tak jadi masalah. Tetapi sakit di dua bahu ini menyebabkan dia kaku. Ketika nak menoleh itu sakit, situ sakit. Maka semprot dekat sini, sekejap saja dia boleh. Dah, sudah boleh. Sebab ini menandakan bahawa saraf dia yang ada di C7, tulang C, cervical, yang ketujuh, yang paling tinggi itu semua saraf melalui tulang tersebut. Maka dia sudah ada gangguan di situ. Darah boleh jadi kental, darah boleh jadi pekat. Jadi bila kita spray dekat sini, alhamdulillah hilang sini. Jadi orang yang stroke itu kan dia begini, dia nak bergerak susah, nak angkat macam tu. Dia jatuh di sini. Sebab apa dia jatuh? Ini keras. Macam mana kita nak bagi dia boleh buka balik? Kalau kita makan ubat, dia masuk ke perut. Ya, kalau kita bagi kat lidah, bagi di mata, itu lebih cepat, betul. Tapi kan kerosakan di atas kepala ni, kita bagi terus di atas kepala itu, semprot terus, cepat. Coba, insya-Allah. Namanya stroke spray. Insya-Allah ya, ada telah dijual di sana. Insya-Allah ya. Baik, seterusnya begitu juga dengan herpes orang kayak. Kayak tu virus. Jadi kayak kita gunakan apa? Kayak kalau dia virus, ya sama kita guna SJ2 kayak. Tu ada antaranya. Jadi oleh sebab itu dia merupakan salah satu daripada virus. Jadi bila kita gunakan virus saja, kita gunakan ini kayak. Ni SJ2. Sejenis herba. Baik. Ada orang kata, kenapa Pak Haji tak mau cerita apa herba yang ada dalamnya? Bukankah kami pengguna berhak untuk mengetahui bahan yang ada SJ2 ini? Bukanlah Pak Haji ni nak simpan ilmu, tidak. Bukanlah Pak Haji ni nak bawa ilmu sampai ke mati, tidak. Tetapi biarlah ada satu secret resep untuk menjaga keamanan supaya ilmu ni tidak diambil, dipunggah oleh orang lain. Pak Haji nak bagi contoh ya, ada satu secret resepi daripada India, iaitu percampuran di antara daun mimba bersama dengan lada hitam, satu pengobatan yang sangat baik khusus untuk breast cancer. Adalah temuan daripada
orang-orang di India dalam pengobatan Ayurvedik, tetapi dia telah dipatenkan di negara barat, sehingga barat mengaku itu adalah milik mereka. Jadi apa yang Pak Haji tak mau cerita ni sebab hal-hal yang begitu, orang kata begitu fantastik, cepat sembuh ni, ajaib yang orang kata ini rahsia kita lah, pengobatan jawi untuk mereka-mereka yang menekuni dalam bidang pengobatan jawi. Kita harus naik, kita harus sama kuat bersaing dengan pengobatan Cina, pengobatan India, ya, pengobatan daripada pengobatan naturopati, Sida. Jadi oleh sebab itu maka Pak Haji nak di kawasan Nusantara ini memiliki khazanah pengobatan dia sendiri. Ya, kenapa kita hanya boleh berbangga dengan penemuan orang lain, di mana penemuan kita sendiri? Kita juga kena ada penemuannya. Allah kan akan memberi kepada kita cahaya dan petunjuk, insya-Allah. Itulah sebabnya, ya. Jadi maaflah, guna sajalah, insya-Allah. Baik, seterusnya ialah HIV, HIV, AIDS. Itu juga adalah virus. Virus, ada orang bertanya, boleh hilangkah virus itu Pak Haji? HIV itu tak ada obat. Likulli da'in dawa, setiap penyakit ada ubat. Satu. Yang kedua, ada obatnya. Ialah kalau kita tidak bersama-sama dengan pengobatan, kita tak pernah lihat contoh. Bagi Pak Haji ni dah masuk 30 tahun berjumpa orang ramai, mungkin juta orang yang sakit. Berartinya Pak Haji pernah melihat. Dalam pengamalan kita, HIV ni kita rawat dengan SJ2 saja sembuh dengan izin Allah. Dia sama juga. Nama penyakit daripada namanya virus. Virus A, virus B, virus C, virus D. Virus A menyebabkan penyakit ini. Virus B menyebabkan penyakit ini. Virus C menyebabkan penyakit ini. Jadi dalam pengobatan alopati, setiap penyakit itu dikhususkan, ini obatnya. Virus A, ini obatnya. Virus B, ini obatnya. Virus C, ini obatnya. Tapi dalam pengobatan herba, dia tak begitu. Herba ini dia mempunyai satu spektrum luas. Kita percaya herba mempunyai satu spektrum luas. Macam antibiotik, spektrum luas. Dia boleh guna untuk semua jenis kuman, semua jenis virus. Kalau datang herpes, SJ2. H1N1, SJ2. H5N1, SJ2. Flu, SJ2. Kayak, herpes, banyak semua menggunakan SJ2 sebab dia mempunyai spektrum yang luas. Soalannya timbul lagi keraguan. Orang kata betul tak betul. Baik, pertanyaan betul tak betul itu keraguan. Bila dia tanya saja betul tak betul, artinya keraguan. Misal kata kita belajar sikit dalam ilmu bahasa, ya. Kita belajar sikit dalam ilmu bahasa. Misal kata begini, dia itu cantik tetapi, kalau masuk perkataan tetapi itu berartinya dia dah jadi kurang cantik dah. Dia tu cerdik tetapi mesti ada kecacatan terlepas tu. Dia itu pintar tetapi mesti buruk lah tu. Dia itu kaya tetapi gitu. Dia tak jadi dia itu kaya tetapi dermawan. Dia tak jadi gitu. Dia jadi dia kaya tetapi tetapi itu selalunya buruk lah. Dia ni beginilah, begini. Begitu juga. Kami ni percaya Pak Haji, herba itu baik tetapi tetapi buruk. Tetapi artinya tak percaya tu. Saya boleh percaya herba digunakan di seluruh dunia. Saya membaca herba digunakan di seluruh dunia. Tetapi dia, kalau ada perasaan tetapi itu, kita tak jumpa kebenarannya. Sampai bila-bila, kapan-kapan kita tak jumpa. Sebab apa? Sebab kita sudah block mind kita, otak kita, pandangan kita untuk terima herba. Macam mana herba itu kita nak boleh benarkan dia untuk kita gunakan, sedangkan herba itu ada direction of cure, ada lepas ambil dia kadang-kadang dia lebih sakit. Dia
Kalau orang tu tidak ada hati, atau dia berhati-hati, atau dia separuh hati, maka itu menyebabkan apa juga hasil lepas mengambil herba itu menyebabkan sebab untuk membuatkan sebab untuk dia berhenti herba. Macam mana nak sembuh? Makan ubat kimia sudah 10 tahun, makan herba 1 hari saja. Pak Haji, 1 hari dah aku makan herba ni, tak ada kesannya. Ubat kimia dulu berapa lama? 10 tahun. Kenapa tak adil? Kenapa tak letak pada satu garisan adil untuk menguji? Bukanlah nak tunggukan ubat herba sampai 10 tahun. Tidak. Tetapi sekurang-kurangnya berilah masa minimal 3 bulan untuk lihat. Ya? Itulah di antaranya. Jadi oleh sebab itu untuk orang yang ada HIV, maka Pak Haji juga terus menggunakan ST2. Dan HIV juga adalah virus. Banyak lagi ni. Kemudian seterusnya ada ketuat. Kutil. Ketuat itu pun virus juga. Jadi kalau ada ketuat tu, dia akan gugur. Baik, cuba kita tanya apa ubat ketuat. Biasanya ubat ketuat menggunakan getah jambu monyet. Getah jambu monyet. Jambu monyet tu jambu apa? Jambu ketereh. Orang Kelantan panggil ketereh. Orang kita panggil buah gajus. Kalau utara panggil janggus. Kalau di Indonesia panggil jambu mente. Jambu menti kan, mente tak tahu, wallahualam. Lebih kurang macam tu dah. Jadi ambil dia pada getah buah muda tu, letakkan itu, luruh ketuat tersebut. Susah-susah nak keluar tu, letak itu, insya-Allah luruh habis ketuat tersebut. Tetapi kalau cara lain dia tak mau luruh. Kadang-kadang menanah dan sebagainya. Tapi dengan SJ2 luruh. Bersih nanti. Segala ketuat itu yang jadi, kutil yang jadi itu luruh, gugur. Itu di antaranya. Termasuklah juga penyakit kulit seperti puru. Hitam dekat kulit ni, puru tebal, maka sembuh. Dengan izin Allah sembuh dia. Ya, begitu juga dengan penyakit-penyakit kulit yang lain, gatal-gatal dan sebagainya. Ia semua adalah virus. Jadi kalau kita pergi, biasanya di rumah-rumah sakit diberikan dengan krim steroid. Krim steroid juga tidak menjanjikan kesembuhan total. Tapi kalau kita gunakan daripada SJ2, sembuh dia dengan izin Allah. Itulah dia yang Pak Haji sebutkan, penawar itu dalam bidang farmakologi itu ada di dalam hutan-hutan kita. Itu di antaranya. Begitu juga dengan malaria, demam malaria. Cerita pasal demam malaria ni sangat-sangat menarik. Ya, ketika dalam Perang Dunia yang kedua, demam malaria menular kepada penduduk dunia. Kesembuhannya hanya dengan ambil rebusan pokok pasak bumi, minum. Kerana pasak bumi juga adalah antivirus. Jadi Masya Allah. Jadi apabila kita kena COVID-19, maka jangan lupa pokok pasak bumi. Di mana nak ambil pasak bumi itu? Kopi Radik Mas Cawan, kapsul Radik, dan produk-produk kita yang mempunyai pasak bumi. Itu adalah sangat-sangat penting. Jadi oleh sebab itu, kalau kita tak mau pokok pasak bumi, tak mengapa, ambil SJ2 juga, kita sembuh insya-Allah. Begitu juga dengan MERS, ya. MERS, ya, ini sesama unta. Jadi oleh sebab itu, kalau kita tengok COVID-19 ni, dia nak macam MERS. Ya, dia nak macam dia punya kesema unta sifatnya. Itu ada di antaranya. Jadi begitu juga dengan sesema yang nama sesema saja, itu virus. Kita berikan dia dengan SJ2. Begitu juga dengan polio. Ini polio. Selalunya polio ni dia kita tengoklah selalunya sensitif. Sangat polio ini sampai kadang-kadang menyebabkan orang itu, ya,
Orang itu jadi dalam keadaan dia boleh masuk ke darah, menyebabkan kelemahan otot dan kelumpuhan. Lumpuh, dia tak boleh nak berjalan, tak boleh nak berdiri dan sebagainya. Macam mana nak hilangkan polio ni? Itulah dia kata SJ2 boleh gunakan spirulina, boleh gunakan minuman botani. Tapi kena ingat dahulu kena ada carrier dia. Apa dia? Omega 3. Kalau tak ada omega 3 apa? Jangan lupa gunakan albumin. Penyakit kulit ni ceritanya bagi albumin plus. InsyaAllah sembuh. Itu di antaranya. Ini plus ni nanti orang bertanya Pak Haji pula, macam mana dengan Pakatan Plus ni? Cerita Pakatan Plus pula. Pak Haji bukan nak ulah Pakatan Plus, Pak Haji nak sebut plus itu maksudnya guna herba plus lagi dengan herba yang lain, ya. Masya Allah, ya. Baik. Kemudian penyakit anjing gila. Anjing gila itu juga virus. Jadi kita ubat dia dengan SJ2, ya, SJ2. Kemudian begitu juga dengan penyakit rubella. Rubella ni banyak sekali lah, selalu orang sebut sebagai penyakit demam campak Jerman. Jadi oleh sebab itu maka dia adalah merupakan salah satu daripada virus. Begitu juga dengan tipes. Kalau tipes pun dia guna virus juga, kita bagikan dia. SJ2 tipes SJ2. Jadi begitu. Jadi Masya Allah, ya. Kemudian Zika juga boleh kita rawat dia dengan SJ2. Dan Zika ini kalau kita tengok kepala anak tu dia jadi kecil di atas. Jadi di antara. Jadi oleh sebab itu maka kita merawat itulah semua jenis-jenis penyakit virus yang ada yang menyerang manusia pada masa kini. Jadi secara kesimpulannya Pak Haji tunjukkan, maka yang pertama yang induknya ialah SJ2, antivirus untuk mematikan virus. Yang kedua ialah spirulina yang kita gunakan untuk memenjarakan virus. Dan yang ketiganya kita gunakan minuman botani pegaga plus dengan omega 3 ataupun kapsul haruan albumin. Itu di antaranya. Jadi kalau kita nak tambah yang lain, barulah ada dipsi untuk mereka yang jadi beguk, yang menyebabkan sukar untuk hamil. Dan kita gunakan juga anti-rex, ya, kita boleh menggunakan. Jadi oleh sebab itu misal kata tipes, katalah tipes tu kalau boleh kita juga menggunakan dia daripada apa, kita gunakan daripada anti-rex. Jadi Masya Allah. Jadi itulah dia herba-herba yang menjadi bekalan di sepanjang perjalanan sebagai seorang perawat herba. Kena ada semua ini, kerana virus ini dia kebanyakannya acute, iaitu serangan jangka masa yang pendek, cepat, memberi kesan kepada tubuh badan kita. Jadi Pak Haji percaya bahawa sekiranya kita sudah ada herba-herba ini, dia akan memberikan kesan yang sangat-sangat baik. Jadi bagaimana cara embun pagi, yang juga dulu namanya embun pagi, sekarang namanya SJ, ya. Bagaimana embun pagi atau SJ itu bekerja? Jadi yang pertama sekali ialah menekan pertumbuhan virus. Ya, virus itu tak boleh berkembang. Yang kedua, menghambat replikasi virus, kerana virus ini bila dia duduk di atas perumah yang baru, dia mula adaptasi, dia mula mewujudkan satu karakter virus baru. Itu yang suka tu, ya, dia jadi Gen 1, Gen 2, Gen 3 dan seterusnya. Kemudian bila kita ambil dia ini, dia meningkatkan sel darah putih dan dia akan menurunkan jumlah virus di dalam darah. Itu penting. Kemudian menumpaskan virus secara bertahap. Akhirnya dia bunuh virus satu persatu. Ini kadang-kadang kita lihat dalam 3 hari dia sudah mula memberikan kesan positif.
mencegah berlanjutnya jangkitan virus, dan seterusnya meningkatkan kekebalan dan imunisasi tubuh. Jadi begitu juga bahawa SJ2 ini menghentikan virus daripada merosakkan sistem kekebalan tubuh. Itu di antaranya. Jadi oleh sebab itu, satu hal yang sangat penting lagi Pak Haji nak ceritakan pengambilan ini ialah dia mencegah masuknya mikroorganisme pemicu jangkitan sekunder. Itu penting. Hasil daripada suatu virus kena penyakit, kemudian masuk mikroorganisme yang baru, dia jadi penyakit yang kedua. Penyakit yang kedua. Jadi sebab itu misalnya COVID-19 dah kita sebutkan bahawa ini adalah satu generasi yang pertama. Tapi selepas ini dia beradaptasi, dia membentuk generasi yang kedua, yang ketiga yang mempunyai kekuatan yang lebih kuat daripada generasi yang pertama. Samalah macam Pak Haji terangkan ya, ketika kita gunakan baja kimia, pupuk kimia, kita gunakan kepada serangga tu mati, tapi dia meninggalkan telur yang mempunyai imunisasi yang tinggi, iaitu kita sebut sebagai generasi yang kedua. Generasi kedua ini dia mempunyai, anaknya itu mempunyai kekuatan yang lebih kuat daripada ibunya. Kemudian dia beradaptasi lagi dalam tubuh badan ataupun di dalam tanaman kita ini sampai dia jadi generasi yang kedua, generasi yang ketiga. Generasi yang kedua lebih baik, lebih kuat daripada generasi yang pertama. Generasi yang ketiga lebih baik daripada generasi yang kedua dan generasi yang pertama. Begitu juga ketika virus masuk ke dalam tubuh badan kita, dia beradaptasi. Jadi kadang-kadang yang tak sembuh itu kita tengok sebab dia adalah hasil adaptasi. Ya, kadang-kadang kita tengok mudah saja COVID itu sembuh, tapi kadang-kadang serius pula. Ini bukan hanya bergantung pada waktu usia, tetapi dia telah memasukkan mikroorganisme yang baru supaya beradaptasi mewujudkan satu jangkitan sekunder, jangkitan yang kedua. Ini yang cukup menakutkan kita. Jadi oleh sebab itu maka pengambilan daripada SJ2 ni dia menutup pintu supaya tidak masuk organisme yang baru dan orang itu dapat sihat insya-Allah. Baik, itu saja yang Pak Haji nak sampaikan hasil daripada apa penelitian yang Pak Haji lakukan. SJ2 ini sangat-sangat terbaik untuk kulit. Kalaulah ada orang nak membuka perawatan untuk kulit sahaja, Pak Haji mencadangkan dan bersetuju sebab hampir-hampir keseluruhan penyakit kulit dapat kita rawat dengan SJ2. Baik, terima kasih semua. Kita jumpa lagi pada esok hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.